Tengok sini lah. Tengok nak ambil muka aku. Kacau lah Linda ni. Linda ni very naughty lah. Tengok dalam kuali. Bawa mari. Bawa mari tu birik sini. Orang kata kat Linda, I nak kong si Jawa. Oh, nak ambil gambar. Tunjuk lah si Jawa. Kalau dia ada WhatsApp. Linda. Besok you buat lah, senang je. Pasal dia nak makan sama hijau sangat-sangat. Aduh. Okay. Linda nak makan sama hijau. Saruk buncis. Cili. Lepas tu kita saruk buncis and tempeh, saruk macam mana. That's all. Tapi saya tak mahu bagi you pang this one because kotor lesuk. Oi, mati. Saya tak senang-senang sahaja. Okay. Dia dah garing kan? Okey dah. Tak ni dah? Bilik dia dah garing kan? Okey dah. Tak garing ni tak apalah. Kita masak nanti dia lembek juga. Is tempe next itu aja. That one that thing can eat all with rice already kan? Yeah, memang memang. Banyak lah tempe. Makan di sampel M. Okay. Like this. Sikit sangkir lagi. Taruh cap manis. Taruh soun. Abina tak nak sayur lembik kan? I want crunchy lagi. Okay, taruh cap manis juga. Sikit dulu kecap manis. Lagi rasa. Mereka kecap apa je ni dah dia duduk lah. Besok dia duduk dengan air dia lagi nak masak. Sorry. Kita beli kecap manis lah. Dia nak taruh. Sok pun dulu. Sok pun lah. Sok pun lah. Sayang. Ambil. Sayur Mak Milah. Ini sayur Mak Milah namanya. Okay. Saya taruh kat mana sikit. Okay, you stir balik. You kuat stir. Ni dah tin? Perasa? Ya. Yeah.
Pintar amat datin. Kita tak ada air sikit air ni lah. Nanti kita uli. Okey lah. Air? Sikit lah kita uli lah ni. Sikit lah. Agak-agak. Kasut pun, kasut pun tak mau kasih. Ha, okey. Okay. Cuba rasa. Cuba rasa eh.